Hey guys, welcome back to the channel. Episod kali ni kita akan masuk di second subtopic untuk the fourth chapter. Kita akan bincang berkenaan functional group and homologous series. Nak tahu lebih lanjut? Stay tuned. Hai, Assalamualaikum. Welcome back to the channel. As I mentioned earlier, episod kali ini kita akan bincang berkenaan functional group and homologous series. So, apa yang anda perlu tahu dalam video ni memang kita akan bincang terlalu banyak benda. Okay, it will be a quite lengthy video, but bear with me, kita akan go through one by one. Okay, so dalam video kali ni, apa kita aim adalah very simple. Kita punya aim, kita nak define apa itu functional group, kita nak set functional group, dan kita nak identify functional group in a given organic compound. Kita nak define apa tu homologous series and explain the general characteristic of homologous series. So yang dua bawah ni is actually taklah terlalu banyak. Okay, yang kita akan fokus lebih banyak pada yang atas tu. So functional group ni adalah basically defined as something as substituent ataupun moiety. Moiety ni actually part of the molecule. Kalau contoh kan macam dia ada satu molekul yang panjang macam ni, sebahagian daripada molekul tu kita panggil sebagai moiety that cause the characteristic of a chemical reaction. Functional group ni dah menentukan macam mana satu compound tu dia bertindak balas. Okay, so kita boleh ubah sama ada jenis bonding, kita boleh ubah sama ada atom dalam compound tu. Itu akan menyebabkan perubahan functional group dalam organic compound. Functional group ni lah yang menentukan macam mana reaction organic chemistry tu berlaku. Okay, sama ada dia nak react dengan compound A ke, dia nak react dengan compound B ke. All of this determined by the presence of functional group. Okay, kita boleh bahagikan functional group ni dalam beberapa kategori. Kategori yang pertama adalah kategori hydrocarbon. Yang kedua adalah kalau dia bonded dengan halogen. Yang ketiga kalau dia ada nitrogen. Yang keempat kalau dia ada oxygen. And yang kelima is actually carbonyl derivative functional group. Okay, kita akan tengok one by one. Okay, so tanpa melengahkan masa, kita tengok dulu the first one. Okay, I have to warn you, this one dia akan ada banyak benda-benda yang macam something odd. Jangan risau, kita akan tengok dia slowly. Okay, so the first group yang kita akan tengok adalah hydrocarbon functional group. Okay, hydrocarbon adalah rantaian karbon yang ada hidrogen dan juga karbon. Tetapi normal generic alkane yang ada rantai karbon yang single bond saja, itu tidak ada functional group. Sebaliknya, kalau kata kita modify dia punya type of bonding dalam tu, kita akan ada functional group. Okay, untuk kategori hydrocarbon ni kita ada tiga. Yang pertama adalah carbon-carbon double bond, yang kedua adalah carbon-carbon triple bond, dan yang ketiga adalah benzene ring. Okay, kita tengok yang pertama, which is carbon-carbon double bond. Untuk carbon-carbon double bond, dia punya class of compound dia adalah alkene. Okay, functional group adalah carbon-carbon double compound, class of compound dia adalah alkene. Ataupun dia punya homologous series dia pun alkene. It's just the same thing. Okay, so note the difference. Yang atas ni adalah kita punya functional group, yang bawah ni kita punya class of compound. Okay, so kalau alkene ni basically dalam nama dia akan ada in di hujung tu. Okay, kalau kita tengok contoh macam 2-butin. Okay, 2-butin, kenapa? Sebab dia ada 4 karbon, 1, 2, 3, 4, and double bond tu pada karbon yang kedua. Dia punya functional group adalah this one. Okay, kita kena pandai bulat dekat mana functional group tu. Okay, your assignment might ask you organic compound, bulat, identify the presence of double bond tu dekat functional group tu di mana. Okay, contoh yang lain seperti ni, 1,3-butadiene. Dia tak semestinya satu saja double bond. Dalam satu molekul tu dia boleh ada 2, 3 and so on double bond. So dekat sini saya nak highlight kat sini bahawa kalau ada double bond tu, okay, dia punya functional group dia adalah carbon-carbon double bond, and the class of compound is alkene. Kita teruskan with the next one. Okay, next one adalah carbon-carbon triple bond. As the name suggests, carbon-carbon triple bond ni adalah compound yang ada triple bond dalam tu. Okay, class of compound dia adalah alkyne. Okay, alkane single bond, alkene double bond, alkyne triple bond. Dan nama dia memang akan hujung dengan "-ine" lah di hujung tu. Okay, contoh macam ni, butyne. Okay, butyne. Okay, so
di sini adalah kita punya carbon-carbon triple bond. Note the difference between functional group and also class of compound. Ini contoh ethyne. Okay, dalam syllabus kita tak fokus banyak sangat pada carbon-carbon triple bond. Hanya sekadar nak beritahu itu functional group saja. Okay, next one kita akan tengok adalah benzene ring. Benzene ring ni kalau kita tengok sekali imbas, dia nampak macam carbon-carbon double bond. Kenapa? Kejap saya tunjuk. Okay, by the way, class of compound untuk benzene ring is aromatic compound. Okay, benzene ada ini saja. Okay, ini saja benzene. Right, ini contoh lagi benzene. Okay, so basically aromatic functional group ni dia mesti ada 6 carbon. Okay, dia ada 6 carbon dan 6 carbon tu mestilah bonded dengan alternating double bond dan juga single bond. Okay, so common mistake apa yang student selalu buat adalah dia akan bulat setiap satu-satu ni dia namakan sebagai carbon-carbon double bond. Itu salah. Okay, kalau dia 6 carbon, okay, 6 carbon dan juga dia ada alternating carbon double bond dan single bond. So itu adalah kita punya benzene ring, bukan lagi carbon-carbon double bond. Note the difference tu ya. Alright. So next one kita akan pergi pada yang compound yang ada halogen. Untuk compound yang ada halogen ni dia akan mempengaruhi lah reaktan dia. Contoh macam kalau kita ada alkane dan ada halogen di situ, dia akan bertindak balas secara berbeza. Okay, sebab the presence of chlorine ke, bromin ke, iodine ke akan mempengaruhi, especially in term of the electronegativity. Okay, so dia akan mempengaruhi apa reaction yang akan berlaku tu. So, kita punya functional group untuk halogen containing compound ni ada satu saja, iaitu halogen. So, ini sangat senang. Okay, kita tengok di sini. So, untuk halogen functional group, class of compound dia adalah haloalkane. So, basically apa yang kita buat adalah kita ada satu alkane. Alkane adalah satu rantai karbon biasa. Okay, tetapi pada satu tempat tu kita ada halogen. Halogen can be anything lah. So, bila kita nak namakan haloalkane ni, dia biasanya dia ada dua jenis cara. Satu, macam ni. Ni ada dua karbon. Satu, dua. So, dua karbon. So, dia adalah ethane. Tapi pada karbon ni ada bromin kan. So, akan jadi bromoethane. Ataupun nama lain dia boleh jadi ethyl bromide. Okay, those are the same things. Okay, contoh yang lain seperti ini 1-chloro-2-methyl propane. Okay, so kita ada banyak lah in term of naming dia ni. But what you have to know here is very simple. Kalau ada halogen, itu adalah functional group dia adalah halogen. Nak bulat mana? Bulatlah halogen tu. Okay, kita teruskan dengan the next one. Next one adalah functional group yang mana yang ada nitrogen. Okay, ada lagi kat sini kamu perlu tahu adalah nitrogen ni compound tu dia boleh buat 3 bonding kan. So kalau kita ada nitrogen dalam kita punya alkane tu, so dia akan ada functional group yang lain. So dekat sini ada 2 jenis sahaja yang kita akan tengok, iaitu amino dan juga cyano. Imino kita tak tengok sebab it's not part of our syllabus, tapi ada ya. Okay, kita tengok dulu amino. Untuk amino group, dia punya class of compound dia adalah amine. Okay, A-M-I-N-E ataupun amine. Okay, so it is carbon yang bonded directly to nitrogen with a single bond. Okay, kita tahu bahawa nitrogen kita ni dia boleh buat 3 bonding dan 1 lone pair. So kalau sini adalah rantai karbon, okay, kita boleh simbolize sebagai R. R ini known as alkyl group. Okay, so di siring dia ni kita boleh letak macam-macam benda. Okay, so the functional group of amino group is known as amino. Okay, sebab nitrogen ni boleh buat 3, di sebelah ni kita boleh letak hidrogen ataupun alkyl. Hidrogen ataupun alkyl. Perbezaan benda tu akan menyebabkan perbezaan kelas dia. So contoh macam ni. Okay, by the way dia punya suffix dia ataupun last name dia kita akan habis dengan amin. Contoh ini dia ada satu saja karbon, met. So ini adalah metanamin, which is a primary amine. Ataupun this one, ini ada tertiary amine, which is NN-dimethyl ethanamine. Dan juga ini adalah dimethyl ethanamine. By the way, this one dia yang bulat tu mesti bulat pada kita punya nitrogen tu. Okay, kalau nitrogen single bond dengan alkyl, itu adalah amine.
By the way, kamu tak perlulah terlalu risau sangat in term of naming dia dan in term of class dia. Sebab yang ini kita akan tengok dalam chapter 10 nanti. Sorry, kita akan tengok dalam chapter 11 nanti. Okay, so jangan risau tu. Yang anda perlu tahu di sini adalah macam mana nak identify kat functional group dia tu. Apa nama functional group dia, apa class of compound dia. Okay, so ini baru satu. Ada lagi satu, iaitu cyano. Kalau cyano, dia punya class of compound dia adalah nitrile. Kalau nitrile, dia basically adalah carbon. Dia buat triple bond dengan nitrogen. Maksud nitrogen ni, kan tadi dia buat 3 bond kan? Kalau dia buat triple bond dengan carbon. Ini, this whole thing is known as cyano functional group. Okay, so kadang-kadang kita tulis ni sebagai CN. Contoh macam ni. Nama dia adalah propionitrile ataupun cyanoethane. Okey, tak perlu risau tentang nama ni sebab dia bukanlah ditanya dalam exam, tapi yang lebih saya tekankan tu, ini functional group dia. You have to know dekat mana position functional group tu dan macam mana kita nak circle dia. Okey, so kita dah cover pada yang hydrocarbon, halogen, nitrogen. Next one kita tengok oxygen. Okey, oxygen ni banyak sikit lah. So functional ni dia beza sikit sebab carbon dengan oxygen ni dia boleh buat single bond, dia boleh buat double bond. For the first part, kita akan tengok carbon yang buat single bond dengan oxygen. Disebabkan oxygen tu lebih electronegativity, dia punya reactivity dia pun lebih berbeza. Okay, compound yang ada C double single bond O ni dia akan ada beza in term of dia punya reactivity based on dia punya position and also the type of hybridization. Jangan risau, nanti kita tengok dulu. Dalam first group ni, kita akan tengok based on hydroxyl, alkoxy dan juga phenol. Kita tengok dulu in term of single bond ni. Okay, untuk hydroxyl, dia punya function, dia punya class of compound dia adalah alcohol. Okay, basically adalah carbon. Okay, dia boleh form single bond dengan oxygen and this oxygen is bonded directly to hydrogen. So ini adalah kita punya hydroxyl alkohol. Okay, so bila alkohol, nama dia akan habis dengan ol. Okay, so tengok contoh macam ni. Ini adalah 2-propanol. Okay, so kita akan bulat OH tu lah. Ataupun ini 3-methyl-3-pentanol. Ataupun ini etanol. So kita akan bulat hydroxyl group tu. Okay, nama functional group tu adalah hydroxyl. Okay, so remember, hydroxyl adalah carbon yang bonded dengan oxygen and then oxygen bonded terus dengan hydrogen. Kita tengok the next one, which is alkoxy, and then their class of compound dia adalah ether. For your information, alkoxy functional group ni basically dia form bila kita punya carbon, dia form single bond dengan oxygen and this oxygen bonded dengan another alkyl group. Alkyl group ni kita simbolkan sebagai R. Basically apa R ni? R ni adalah macam CH3 ke ataupun CH3, CH2, CH3 ke and so on. Apa-apa saja rantaian karbon. R ni adalah rantaian karbon. Okay, kita panggil dia sebagai alkyl group. Okay, untuk makluman kamu, kalau kata benda tu adalah alkoxy, nama dia akan habis dengan oxy. Contoh macam ni. Dia adalah methoxyethane. Okay, methoxyethane. Next one, kita bulat pada O tu. Yang ni diethyl ether ataupun ethoxyethane. Kita bulat pada O tu. And another one, yang ni special sikit, dia punya functional group dia adalah phenol and dia punya class of compound pun juga phenol. So, phenol ni basically simple saja. Dia benzin yang ada OH. Tak banyak, cuma satu je. Phenol ini saja. Only this one is phenol. Kalau kata kamu dibeli phenol, okay, kamu tak boleh bulat ini sebagai benzin ring. Ini sebagai hidroksi. Okay, ini akan jadi salah. Okay, so ini untuk phenol. Kita masih lagi dalam oksigen derivatif punya, tapi kita akan fokus lebih banyak pada karbonil.
Okay, karbonil ni apa? Karbonil is basically adalah compound yang ada carbon double bond O. Itu kita panggil sebagai karbonil. Dan dia memang kita considerkan part of compound yang contain oksigen lah. So dia ada 6 lah functional group yang boleh buat double bond dengan O. Jadi banyak lagi. Yang kita tengok kat sini cuma 6 saja. So iaitu karbonil, karboksil, karboalkoksi, karboksamid, asil halide dan juga anhydride. So dekat sini kita tengok yang pertama adalah karbonil. Karbonil dia punya class of compound dia adalah aldehyde. Apa itu aldehyde? It's basically adalah karbonil compound yang ada C double bond O. Itu karbonil. Okay, and dia bonded directly to hydrogen. So this whole thing is known as aldehyde. So sebelah ni apa? Sebelah ni apa-apa saja rantaian karbon. Dan kalau aldehyde, nama dia akan berakhir dengan al. Contoh macam ni, etanal. Okay, so kita akan bulat C double bond O tu sebab dia adalah karbonil functional group. Ini kita akan bulat O tu lah. Right, so ini adalah propanal. Right, so ini adalah butanal. Okay, sebab ada 1, 2, 3, 4 karbon. Okay, so bila ada C double bond O, dia adalah karbonil functional group. Okay, next one. Masih lagi carbonyl functional group tapi kelas dia berbeza pula. Kelas dia adalah ketone. So basically dia adalah carbon yang double bond O. Okay, dan dia attach directly to an alkyl group. Kalau tadi saya dah beritahu kan alkyl tu apa? Okay, so sini pun alkyl juga. So kita nampak sini dia diapit dengan carbon. Kalau tadi aldehyde dia hujung dia H, H. Ini ketone dia diapit dengan alkyl group. Okay. Dan kalau dia ada kelas of compound dia ketone, dia nama dia akan habis dengan on. Okay. Contoh macam propanon. 3 karbon, propanon. Ini adalah 1, 2, 3, 4, butanon. Okay. Ataupun ini 2 pentanon. Jangan risau tentang nama. Anda perlu tahu adalah kalau ada C double bond O, itu adalah kita punya carbonyl compound. Teruskan dengan next one, which is karboksil. Untuk karboksil, dia punya class of compound dia adalah carboxylic acid. Pernah tengok dekat sekolah kan? So carboxylic acid ni basically adalah carbonyl group. Okay, yang attach directly to hydroxyl. Kalau ingat, hydroxyl adalah OH. So ini kita punya functional group kita. So dia attach kat sini adalah R lah ataupun H. Paling simple. So, contoh kalau kata karboksil compound ni, nama dia akan habis dengan oic acid. Okay, ini kita boleh simplify sebagai COOH. Tengok kat sini contoh adalah ethanoic acid. Okay, ini adalah propanoic acid. Okay. Okay, propanoic acid. Bulatkan COOH tu. Ini adalah benzoic acid. Next one adalah karboalkoksi. Ataupun class of compound dia adalah ester. Okay, dia punya functional group dia adalah basically compound yang ada C double bond O and attached to alkoxy. Kalau ingat tadi, alkoxy adalah attached pada oksigen yang attached pada R. Okay, kahwin dua ni jadi karboalkoksi. So di sini apa? Sini R lah. So dia nama lain dia adalah ester. So normally dia akan habis dengan OH. Okay, so contoh macam ni, metil ethanoate, metil propanoate. Jangan risau in term of naming ni sebab nanti kamu akan belajar. Okay, so ini adalah karboalkoksi. Nah, ni contoh lagi, metil benzoate. Pun boleh juga. Okay, so next one adalah carboxamide. Carboxamide ataupun class of compound dia amide is basically adalah carbon double bond O yang bonded dengan amino. Amino apa? Amino yang ada nitrogen dalam dia tu. Dia boleh jadi ini apa-apa saja. Okay, so ini adalah kita punya carboxamide. So dia punya nama akan habis dengan amide lah. Contoh macam ni, ethanamide. Kita akan bulat yang tu. Next adalah asil halide. Halide, okay, dia punya class of compound pun adalah hasil halide. So basically adalah
carbon double bond O, nampak dia semua ada C double bond O sebab dia adalah carbonyl derivative yang attach immediately to halogen. Okay, dia attach immediately to halogen. So, dia punya nama dia, dia kalau bonded dengan chlorine, nama dia akan jadi acyl chloride. Kalau dia dengan bromine, acyl bromide, and so on lah, acyl fluoride, acyl iodide, and so on. Okay, so contoh macam ni nama dia akan jadi ethanoyl chloride ataupun propanoyl bromide. Okay, kita akan ada C double bond O X. Okay, so ini adalah untuk acyl halide. And the last functional group yang kamu perlu tahu adalah anhydride and class of compound anhydride. It's basically ada 2 carbonyl, kita ada 2 carbonyl. Okay, and these 2 carbonyl bonded to the same oxygen. So ini kita panggil sebagai anhydride. Okay, contoh adalah ethanoyl, ethanoate. Alright. So, ini adalah functional group yang anda perlu tahu. Next one, kita nak bincang berkenaan homologous series. Homologous series ni adalah satu series pada compound where each member of the unit is differ by 1 CH2 unit. Okay, so member of the same homologous series are known as homologs. Apa tu homologs? Contoh macam tadi, kita ada methane. Contoh, kita ada propane dengan butane. Yang membezakan mereka adalah satu CH2 kan. So itu kita panggil sebagai homologous series. Dia dalam functional group yang sama. So homologous series ni dia ada certain feature dia lah. Yang pertama dia obey certain general formula. Okay, ini kita akan tengok nanti bila kita bincang satu demi satu tu. Okay, dia berbeza by CH2 unit. Dan kalau kita tengok in term of the physical properties, dia akan berbeza in term of boiling point, melting point, acidity and so on. Okay, dia mempunyai functional group yang sama. Same homologous series akan ada functional group yang sama dan dia mempunyai chemical properties yang sama. Dia boleh disediakan dengan cara yang sama. Okay, so ini adalah satu example yang kita nak tengok dan saya nak kita identify functional group yang ada yang dalam tu. So kalau kita tengok sini, ini yang pertama. So ini adalah kita panggil sebagai carboxyl, ini anhydride, ini hydroxyl, ini adalah carboxamide, this one is known as amino, and this one is known as carboalkoxy. So kita nak namakanlah functional group ni. Rantaian karbon biasa tidak ada nama dia. Okay, so you have to know how to identify all of this. Okay, so in this video kita dah tengok banyak, kita dah tengok pelbagai jenis functional group. Okay, jangan risau kalau anda hafal memang susah. Anda perlu buat banyak latihan untuk identify. Remember, kalau ada atom lain sikit ataupun type of bonding, itu adalah functional group. Cuma common mistake adalah kebanyakan student silap pada carbonyl derivative. Dia selalu tersilap bila ada C double bond O, dia kena tengok pula sebelah tu ada apa. Kalau sebelah tu hanyalah carbon atau hydrogen, that's okay. Tapi kalau dia attach pada oxygen, halogen dan nitrogen, that will become a different type of functional group. It's no longer carbonyl. Okay, so I really hope you try to master this concept. Okay, jangan risau, don't spend a lot of time memorizing it. It's better for you to familiarize dengan cara buat lebih banyak latihan. You tengok satu organic compound, you try to identify the functional group. Why not just Google for the structure of paracetamol for instance. Daripada situ, you try to identify all the functional group present in the compound. It will make learning much more fun sebab kamu boleh apply dan boleh relate dia dengan real life kamu. Okay, so ingat, chemistry ni bukannya satu benda untuk kamu hafal all the time. No, it's more on your understanding. Okay, organic especially, kalau anda spend a lot of time just to memorize this functional group, dia hanyalah sekadar memorization. But what you have to know is, walaupun benda ni nampak terlalu banyak, from practice you can differentiate, you can distinguish. Just make it as a habit. Just Google one compound every day untuk tengok cara macam the different type of functional group exist in compound. I challenge you, try cari tengok structure of vitamin A, vitamin C, or maybe even the drugs MDMA, just for you to make it as a habit to practice identifying functional group. I really hope you enjoy this video. Okay, so next video kita akan masuk the third subtopic, which is kita akan bincang berkenaan isomer. So keep working hard, keep aiming for the star, don't give up sebab jalan hidup anda masih lagi panjang dan anda pasti akan capai
matlamat hidup anda. With that, thank you for watching. See you next time. Assalamualaikum. Bye.